Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera buat anak-anak pelajar Kesusasteraan Melayu Komunikatif Tingkatan 6 serta audiens sekalian. Walau di mana saja anda berada. Alhamdulillah, hari ini anak-anak pelajar akan bersama dengan saya, Cikgu Rafirdaus bin Abdul Malik dari SMK Jeng Kedua, Maran, Pahang. Bagi mata pelajaran Kesusasteraan Melayu Komunikatif Semester 2. Anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian, ayo kita sama-sama meneliti dan mempelajari bahagian B iaitu pembangunan masyarakat dalam sastra dan pembangunan. Dalam pembangunan masyarakat, terdapat tiga pecahan subtopik utama iaitu terdiri daripada 2.1 iaitu pendidikan, 2.2 sosial dan 2.3 cinta akan alam sekitar. Jadi, pada kali ini, mari kita sama-sama meneliti topik 2.2 iaitu sosial yang terdiri daripada 2.2.1 iaitu budaya, 2.2.2 iaitu perpaduan, 2.2.3 mobiliti sosial dan 2.2.4 susun lapis masyarakat. Tetapi pada pembelajaran kali ini, cikgu akan menyentuh dua sahaja subtopik dari aspek sosial yang berkait dengan 2.2.3 mobiliti sosial dan 2.2.4 susun lapis masyarakat sahaja. Sebelum mendalami lebih jauh subtopik ini, anak-anak pelajar perlu memahami terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan pembangunan masyarakat. Baiklah, anak-anak pelajar, tahu tak apa itu pembangunan masyarakat? Berikut, cikgu cuba jelaskan satu daripada beberapa definisi pembangunan masyarakat yang boleh digunakan untuk kefahaman anak-anak pelajar. Pembangunan masyarakat merujuk kepada usaha untuk membawa perubahan bagi meningkatkan taraf hidup masyarakat secara berencana daripada keadaan yang kurang baik menuju kepada keadaan yang lebih baik. Cikgu harap anak-anak pelajar faham apa yang dimaksudkan dengan pembangunan masyarakat yang cikgu jelaskan sebentar tadi. Baiklah anak-anak pelajar, seterusnya kita akan meneliti subtopik pertama yang akan kita pelajari pada hari ini iaitu mobiliti. Dalam subtopik ini, pelajar seharusnya dapat menghuraikan apa itu mobiliti sosial dalam pembangunan masyarakat. Anak-anak pelajar tahu atau tidak apa itu mobiliti sosial? Mobiliti sosial merupakan suatu proses perubahan individu atau kelompok dari satu lapisan sosial kepada lapisan sosial lain atau satu kedudukan kepada satu kedudukan baharu dalam lapisan yang sama. Anak-anak pelajar juga perlu tahu mobiliti sosial itu berlaku dalam dua bentuk iaitu yang pertama, mobiliti menegak dan yang kedua, mobiliti mendatar. Kenapa mobiliti menegak? Kenapa mobiliti mendatar? Anak-anak pelajar, mobiliti menegak berlaku dalam dua bentuk iaitu menegak ke atas dan menegak ke bawah, yang melibatkan perubahan status seseorang daripada satu golongan kepada golongan masyarakat yang lain. Manakala
Mobiliti mendata pula ialah melibatkan perubahan kedudukan seseorang dalam golongan atau kelasnya sahaja. Baiklah anak-anak, setelah kita memahami konsep mobiliti sosial, jom kita sama-sama meneliti apakah faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya mobiliti sosial kepada seseorang individu. Antara faktor-faktor berlakunya mobiliti sosial, yang pertama, faktor jawatan. Yang kedua, faktor kekayaan. Yang ketiga, faktor bakti atau jasa. Yang keempat, pendidikan atau ilmu. Yang kelima, kekuatan fizikal. Dan yang keenam, pengaruh. Seterusnya, yang ketujuh, tawanan perang. Yang kelapan, keturunan. Yang kesembilan, perkahwinan. Yang kesepuluh ialah kemahiran. Anak-anak pelajar sekalian, 10 faktor atau aspek yang cikgu jelaskan tadi boleh digunapakai dalam kedua-dua teks sama ada dalam Sulalatus Salatin mahupun dalam novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur mengikut kesesuaian tertentu. Maka dalam hal ini, cikgu minta anak-anak pelajar perlulah bersama-sama berbincang dengan guru masing-masing terlebih dahulu untuk menentukan faktor atau aspek yang sesuai berdasarkan kedua-dua teks yang kita semua pelajari. Pelajar juga digalakkan menyenaraikan fakta lain yang wujud dalam kedua-dua teks bersama guru masing-masing. Berikut, cikgu cuba tunjukkan contoh bagaimana sesuatu mobiliti itu berlaku. Contoh pertama cikgu ambil ialah berdasarkan contoh teks Sulalatus Salatin, iaitu bagaimana mobiliti menegak berlaku ke atas diri watak badang. Sebagaimana anak-anak pelajar ketahui, badang asalnya merupakan seorang hamba telah menjadi hulu balang yang digelar orang kaya sayung. Hal ini berlaku berdasarkan peristiwa selepas badang memakan muntah hantu yang menyebabkan badang beroleh kekuatan. Maka secara mudahnya kita boleh simpulkan bahawa mobiliti berlaku ke atas badang disebabkan oleh faktor kelima iaitu kekuatan fizikal. Seterusnya, mari kita sama-sama lihat bagaimana pula mobiliti mendata berlaku. Contoh ini kita boleh lihat pada watak Tun Perak yang merupakan seorang penghulu di Kelang dan telah berlaku perubahan dalam dirinya apabila beliau telah memegang jawatan bentara. Seterusnya, memegang jawatan Perdana Menteri sebelum dilantik menjadi bendahara. Kerana apa? Kerana baktinya terhadap Kerajaan Melaka. Maka kita boleh lihat bahawa mobiliti yang berlaku pada Tun Perak berdasarkan faktor yang ketiga iaitu bakti atau jasa. Berdasarkan dua contoh sementara tadi, cikgu harap anak-anak pelajar memahami dan menguasai bagaimana sesuatu mobiliti boleh berlaku. Dalam hal ini, cikgu galakkan anak-anak pelajar berbincang bersama guru sekolah masing-masing untuk mengenalpasti sesuatu mobiliti itu berlaku berdasarkan faktor-faktor yang telah cikgu kemukakan sebentar tadi. Anak-anak pelajar, seterusnya, jom kita sama-sama meneliti dan mempelajari subtopik yang kedua, iaitu 2.2.4 susun lapis masyarakat. Dalam subtopik ini,
mari kita sama-sama melihat apakah objektif yang harus dicapai oleh setiap pelajar. Dalam topik ini, susun lapis masyarakat pelajar seharusnya dapat menghuraikan susun lapis masyarakat dalam konteks pembangunan. Anak-anak pelajar yang dikasihi, terlebih dahulu, mari kita sama-sama meneliti apakah yang dimaksudkan dengan susun lapis masyarakat. Anak-anak pelajar tahu apa itu susun lapis masyarakat? Berikut, cikgu cuba nyatakan kefahaman tentang apa itu susun lapis masyarakat. Susun lapis masyarakat merujuk kepada lapisan dalam masyarakat yang juga merujuk kepada struktur sosial. Struktur sosial pula merujuk kepada sifat organisasi masyarakat yang terbina daripada beberapa komponen dan setiap komponen itu berfungsi sehingga membolehkan masyarakat itu terus wujud. Selain itu, susun lapis juga bermaksud pembahagian sesuatu kepada beberapa kelas, golongan, lapisan dan sebagainya. Maka, dapat cikgu simpulkan bahawa susun lapis masyarakat ialah satu struktur yang terdiri daripada beberapa kategori mengikut hierarki suatu masyarakat yang mempunyai fungsi dan peranan masing-masing. Hierarki atau kategori ini biasanya melibatkan orang yang memerintah dan orang yang diperintah. Anak-anak pelajar juga dapat perhatikan susun lapis masyarakat ini biasanya akan berbentuk seperti berikut. Iaitu lapisan pertama atau lapisan yang paling tinggi iaitu raja. Lapisan kedua diikuti lapisan yang terdiri daripada golongan pembesar atau golongan bangsawan. Seterusnya, lapisan ketiga diikuti oleh lapisan rakyat. Dan yang keempat, paling bawah itu hamba. Susun lapis ini merupakan contoh susun lapis yang terdapat dalam susun lapis masyarakat tradisional. Anak-anak pelajar sekalian, jom kita sama-sama meneliti apakah bentuk susun lapis masyarakat yang terdapat dalam kedua-dua teks kajian yang kita semua pelajari. Contoh pertama yang kita akan teliti berdasarkan teks Sulalatus Salatin. Susun lapis masyarakat adalah seperti berikut. Dalam teks Sulalatus Salatin terdapat empat lapisan masyarakat, iaitu yang pertama terdiri daripada raja, iaitu golongan yang paling tinggi dalam masyarakat, iaitu terdiri daripada sultan-sultan seperti Sultan Mansur Shah, Sultan Alauddin Rakyat Shah dan beberapa sultan-sultan yang lain. Seterusnya diikuti golongan pembesar dan golongan bangsawan seperti watak bendahara, Tun Perak dan Tun Mutakhir. Lapisan yang ketiga seterusnya diikuti oleh golongan yang diperintah, iaitu terdiri daripada rakyat seperti watak Wak Empuk dan Wak Malini.
golongan paling bawah iaitu hamba. Contohnya seperti badang. Manakala, susun lapis masyarakat yang terdapat dalam teks novel Saudagar Besar dari Kuala Lumpur adalah seperti berikut. Itu yang pertama, golongan raja yang berada paling tinggi dalam lapisan masyarakat. Sebagaimana yang digambarkan dalam teks, iaitu watak duli yang maha mulia yang datang ke Kampung Tualang. Diikuti golongan kedua iaitu pembesar atau golongan bangsawan atau pentadbir, antara watak seperti watak pegawai daerah, pengulu mamut dan beberapa watak lain. Seterusnya diikuti golongan yang ketiga iaitu golongan menengah yang terdiri seperti watak Encik Muhammad, Datuk Tan, Rahim, Robert dan beberapa watak lain yang sesuai. Dan yang paling akhir sekali ialah golongan paling bawah iaitu golongan penduduk kampung yang terdiri daripada seperti Pak Salim, Lebai Makrub, Imam Saad dan watak-watak lain. Baiklah anak-anak pelajar. Dalam meneliti susun lapis masyarakat, dari kedua-dua teks ini, cikgu nasihatkan anak-anak pelajar berbincang dengan guru di sekolah masing-masing. Kerana contoh yang cikgu kongsikan ini sekadar cadangan, maka anak-anak pelajar digalakkan menyenaraikan contoh lain serta peranan yang bersesuaian dengan teks kajian yang dikaji. Perlu diingatkan, selain mengenal pasti susun lapis masyarakat, pada subtopik ini, pelajar perlu meneliti fungsi atau peranan yang dimainkan oleh setiap lapisan masyarakat. Jadi, jom kita sama-sama meneliti dan mengenal pasti secara umum apakah peranan yang dimainkan oleh setiap lapisan masyarakat, sama ada peranan yang dimainkan oleh golongan pemerintah atau golongan yang diperintah. Seterusnya di sini, cikgu senaraikan beberapa peranan yang dimainkan oleh setiap lapisan masyarakat secara umum. Dalam hal ini, sekali lagi, cikgu jelaskan anak-anak pelajar digalakkan berbincang bersama guru sekolah masing-masing bagi mengenal pasti apakah peranan yang dimainkan oleh setiap lapisan masyarakat berdasarkan kedua-dua teks kajian Sudalatul Salatin dan Saudagar Besar dari Kuala Lumpur. Jom kita lihat apa peranan yang dimainkan oleh golongan yang pertama dalam susun lapis masyarakat, iaitu raja. Sebagaimana sedia maklum, raja mempunyai kedudukan yang paling tinggi dalam piramid organisasi sosial dan raja dianggap sebagai dewa raja. Dalam sesebuah pemerintahan, raja memainkan beberapa peranan seperti yang pertama, raja berperanan memelihara keamanan dan memajukan negeri yang diperintah. Yang kedua, raja berperanan sebagai simbol penyatuan masyarakat. Yang ketiga, raja juga berperanan untuk mengekalkan hubungan erat dengan rakyat dan raja juga berperanan mengekalkan tradisi pemerintahan dan budaya raja-raja Melayu. Seterusnya,
Lapisan kedua selepas raja iaitu golongan pembesar ataupun golongan bangsawan. Antara peranan golongan ini ialah yang pertama, berperanan mengendalikan jentera pentadbiran dan pemerintahan negeri masing-masing. Peranan kedua yang dimainkan oleh golongan ini adalah menyampaikan maklumat atau orang tengah kepada sultan. Dan yang ketiga, berperanan melaksanakan tugas-tugas sebagai wakil sultan. Seterusnya anak-anak, mari kita lihat apa pula peranan yang dimainkan oleh golongan yang diperintah, iaitu rakyat dan hamba. Antara peranan yang dimainkan oleh rakyat dan hamba ialah, peranan pertama yang dimainkan oleh golongan ini ialah mereka berperanan menumpahkan taat setia yang tidak berbelah bahagi kepada raja dan pembesar. Yang kedua, mereka berperanan menyumbang kepakaran masing-masing dan kemahiran yang ada pada mereka. Yang ketiga, mereka berperanan membantu kekuatan dan pertahanan negara. Dan yang terakhir, golongan ini berperanan menjadi sumber motivasi kepada pemerintah dan pembesar. Demikianlah kupasan yang cikgu jelaskan berdasarkan subtopik bawah pembangunan masyarakat, faktor sosial iaitu mobiliti sosial dan yang kedua, susun lapis masyarakat. Baiklah anak-anak pelajar yang dikasihi sekalian. Sekarang, kita berada di penghujung pembelajaran. Diharapkan penerangan yang telah cikgu berikan itu telah mampu menjana minda para pelajar untuk memahami kedua-dua teks kajian iaitu Sulalatus Salatin dan Saudaga Besar dari Kuala Lumpur. Cikgu juga berharap anak-anak pelajar dapat berbincang dengan guru di sekolah masing-masing untuk mendapatkan maklumat yang lebih terperinci dan jelas untuk kedua-dua teks bagi memahami tajuk sastra dan pembangunan. Khasnya, pembangunan masyarakat. Akhir kata daripada saya, Cikgu Rafiq Daus bin Abdul Malik, terimalah serangkap pantun. Tanam bunga di tepi titi, bunga kemboja tumbuh melata, jari 10 disusun rapi, segala kekurangan maaf dipinta. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.